Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Cik Zalani bin Ahmad. Saya dah bersama dengan Cik Helmi di NTUC Income selama 2 tahun. Kalau sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada apa tu nak buat simpanan pelaburan ke ataupun insurans, bolehlah segera menghubungi Cik Helmi Hakim. Cik Helmi Hakim orangnya boleh dipercayai. Dan kalau nak buat berurusan dengan Cik Helmi, boleh berjumpa dengan dia. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.